Sempena cuti Hari Raya Aidilfitri, Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB akan menambah dua lagi perkhidmatan tren elektrik ETS di antara Kuala Lumpur dan Padang Besar dan ia bagi menampung permintaan tinggi sempena cuti Aidilfitri kali ini. KTMB dalam satu kenyataan yang dikeluarkan memaklumkan pertambahan dua jajaran tren tersebut adalah bagi perjalanan di antara 1 hingga 4 Jun serta di antara 7 hingga 10 Jun. Tiket bagi kedua-dua perjalanan tersebut boleh dibeli menerusi semua kaunter KTM seluruh negara dan secara dalam talian menerusi laman sesawang KTMB bermula pukul 10 pagi ini.